cabaran-cabaran dan Kementerian Kesihatan iaitu menangani penularan COVID-19 ni sejak daripada Disember. Ini ialah kesiapsiagaan kita untuk kita menghadapi COVID-19 dalam negara kita. Kita dapat mengawal dengan baik, iaitu flatten the curve, datakan curve tersebut. Jadi that is the first battle we won and it works well. I mean MCO works well. Tarik nafas, tarik dalam-dalam. Dan OCD positif. Saya Datuk Dr. Haji Razak Hadiun, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan bagi Program Perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia. Kita telah mewujudkan CPRC Perkhidmatan Hospital sebenarnya dah lama dah ada, tetapi dengan ruang lingkup yang kurang selesa lah. Tapi pada kali ini dengan COVID, kita dapat peruntukan khas. Kita punya CPRC Perkhidmatan Hospital ataupun CPRC Hospital Services tu lebih canggih. Saya Datuk Dr. Nur Hizam bin Ismail, pengarah bahagian perkembangan perubatan di bawah program perubatan. Jadi CPRC sebagai nadi dalam kita menjalankan setiap aktiviti dan kita gembelingkan tenaga kita dalam CPRC, pusat pengumpulan semua data-data yang kritikal perlu untuk memastikan bahawa kita boleh lakukan yang terbaik, membantu semua pihak, membantu semua peringkat. Jadi kita sekarang ni walaupun kita kata kita dah kes-kes COVID berkurangan, ya, maksud dia kesiapsiagaan tu tetap ada. Dan di mana ianya dipantau? Di CPRC. Yang sekarang ni yang kita bimbang, kita nak pergi berperang dengan benda yang kita tak nampak dan kita tak tahu dia punya behaviour macam mana. So maknanya we have to be prepared, like our DG always mention, prepare for the worst and hope for the best. Mereka mengatakan bahawa ketua pengarah kesihatan tu macam ketua lah yang panglima besar, dan mereka mengatakan saya panglima COVID. Di samping panglima tu saya ada pendekar, saya ramai pendekar. Ini yang saya nak beritahu pada semua lah. Dan kita pun ada hulu balang yang sanggup berjuang melawan tu. Dan kita pun ada laskar. Itu kalau kita lihat istilah panglima. Jadi mereka semua ni semuanya memain peranan penting melahirkan satu usaha besar, kewujudan yang kita lihat di sini, ya, CPRC yang lebih bersusun. Cabaran utama saya rasa adalah perlukan satu sistem pelaporan ataupun reporting yang berkesan, yang dapat memberikan kita update real time setiap hari. Kita nak maklumat itu setiap hari. Jadi itu cabaran yang utamalah. Banyak sangat hospital dan kita perlu update setiap hari. Katil dan also ICU Faris yang buat. Ya, faham tu cuma nak minta Faris faham juga buat yang saya buat. Sandakan KK dan Tawau. Kan sandakan KK, tetapi sandakan yang KK belum untuk KA. Kena hantar surat ke state. Tugas saya adalah verify data dan juga planning whatever yang kita bawa message tentang COVID tu. Anak yang kecil pun tahu. Semalam macam ni, kes aktif banyak ni. So dan sebenarnya anak pun boleh bercerita kepada kawan-kawan dia, cakap tu you need to stay safe, kena pakai mask. Mak saya jaga data macam ni, teruk sangat keadaan dia macam tu. Cabaran yang paling besar saya rasa lah, sebab dulu kita bermula dengan collection data ni secara manual. Kita orang kena stay sampai semua negeri ni dah collect data dan bagi kat kita dah compute dalam sistem, and we have to project that untuk semua orang boleh tengok, and then kita nak analyse by day and day basis. Sayang, kita sekarang ni nak masukkan tube pernafasan tau dalam mulut awak. Okey, kita nak bantu awak nafas. Sekarang ni awak punya oksigen dalam badan tu sangat rendah. Okey,
Kalau boleh, pada peringkat awal tu memang menjadi satu masalah kompetitif lah, di mana kami diberi tugas untuk memperolehi seberapa banyak peralatan kritikal, terutamanya ventilator, secepat mungkin bagi mengelakkan daripada peningkatan kes yang mendadak, dan yang mana bila berlaku peningkatan kes yang mendadak, risiko untuk pesakit yang memerlukan bantuan pernafasan atau ventilation pun akan meningkat. Tapi pada masa yang sama, wabak ini bukan hanya berlaku di Malaysia, tetapi berlaku di merata dunia. We managed to secure the important numbers lah untuk maintain supaya pesakit-pesakit yang memerlukan ventilasi itu tetap ada lah. So I see the most emotional is the beginning part lah of this CPRC, bagaikan macam kena bom macam ke Pearl Harbor lah macam tu. I think comes with the job, memang it was affected lah, time spent less, sebab even bila balik rumah pun sering tugas tak berhenti lah, sebab terima feedback pasal permohonan peralatan daripada seluruh negara. Every hospital yang nak prepare for COVID, everybody asking for ventilators, and time tu memang kita susah nak dapat. Kita dapat beberapa unit yang memang directly involved dalam CPRC di peringkat perkhidmatan hospital. Kita memang terlibat dalam menghasilkan SOP, contohnya memberi consultation ataupun khidmat nasihat berkenaan pelbagai aspek, iaitu kalau infeksi, occupational safety and health, berkenaan healthcare worker, PPE contohnya, dan juga mortality review, apakah findings dia dan apakah yang kita boleh tambah baik lah. Tapi untuk COVID ni, selain daripada pencegahan dan kawalan infeksi, saya juga diberi task untuk melihat kepada training untuk PPE, dari segi penghasilan guidelines tadi, guidelines untuk private and public hospitals, dari segi training. Lepas tu kita juga membuat koordinasi guidelines yang lain-lain daripada disiplin-disiplin lain. Kita akan membuat semakan, kita akan melihat kepada konten sama ada betul ke tidak. Kita juga bertanggungjawab untuk menyediakan data-data harian makmal COVID-19 negara setiap hari, in which that data tu memberi gambaran mengenai kapasiti ujian negara, on how we going to prepare, on how we going to tackle the worst case scenario on wabak COVID-19 lah. Every day is about pengumpulan data dan juga how we going to project the data, because every day we need to capture berapa banyak test yang dibuat oleh semua makmal, and we need to get the data tu tepat, timely dan juga lengkap lah. Kita mendapat mandat daripada CPRC Kebangsaan yang dipengerusi oleh Yang Bahagia Datuk Ketua Pengarah Kesihatan kita untuk mewujudkan satu jawatan kuasa bagi National COVID Mortality Review. 74, SQ2 100, pulse rate 86. Ready for number? Ready. On my count. 1, 2, 3. Whatever that we did pada masa tu, mesyuarat boleh dikatakan hampir selang 3 hari. Sebab pada masa tu kematian kita agak tinggi dengan jangkitan yang semakin tinggi dan juga keperluan yang agak mendesak untuk kita melihat di mana sebenarnya pengurusan kita dari segi pesakit-pesakit COVID dalam kes dalaman. So jadinya untuk kita mengelakkan kematian-kematian berikutnya, di mana kita melihat setiap kematian tu dari segi setiap aspek. Kita tak boleh lambat. Kita kena cepat. Masa tu COVID ni dia merebak sangat cepat. So kita kena tangani segera. Tapi kita tak boleh buat seorang. So that's why nasib baik tim ni semua ada dan datang. And then kita tak ada cuti. Public holiday ke, tak public holiday ke. And kita bersidang sampai malam. Macam contohlah, salah satu contohnya kita nak kena sediakan pusat rawatan berisiko rendah MAIMS. Kita diarahkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menyediakan fasiliti itu dalam tempoh 3 hari. Kita juga one of the core team dalam penyediaan MAIPS tu. Kita bagi spek macam mana nak buat MAIPS tu. Terlalu ramai orang yang bekerja di belakang tabir. Saya rasa ramai di Malaysia tidak nampak dan mungkin tidak tahu betapa besarnya jentera yang sebenarnya menangani COVID-19 di negara ini.